Hai korang, hari ini Nina masak mi goreng paling senang. Mula-mula, tumis bawang putih, bawang merah halnya. Lepas tu masuk fish cake ke, fish ball ke. Kau rata goreng-goreng. Semasukkan carrot. Kau rata lagi sampai carrot tu masak. Mi bahan utama. Perancah mi goreng adabi. Kau rata perancah ni sebati. Lepas tu masukkan sedikit air. Masukkan sayur, masukkan mie, gaul rata sampai semuanya sebati, masak. Lepas tu ni nak taburkan dengan tomato sikit, gaul lagi. Nampak tu, sedap kan? Mie goreng ada di siap.